الحمد لله القائل ومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Yang berbahagia Tuan Nadir atau pengurusi masjid, yang berbahagia Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli tata kuasa masjid dan seterusnya, tuan-tuan dan puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam kehidupan manusia, hati adalah merupakan perkara yang sangat penting, karena hati adalah menjadi tumpuan pandangan Allah, pertimbangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasulullah bersabda, Inna Allah la yandur ila a'malikum wala ila suwarikum walakin yandur ila qulubikum. Allah itu tidaklah semata-mata melihat, menilai amalan-amalan kamu semata-mata, keterampilan kamu semata-mata, tapi Allah sentiasa melihat mengukur hati kamu. Jadi hati, karena itulah hati sangat penting bagi kehidupan kita. Di dalam Quran, dalam sunnah memang ada disebutkan kali-kali keadaan hati, hati yang mati, hati yang hidup, hati yang keras, hati yang lembut, hati yang lalat dan sebagainya. Jadi saya bacakan satu ayat yang menjelaskan hati orang mukmin dihidupkan oleh Allah tidak sama dengan hati orang mukmin yang tetap mati. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin-nas kaman masaluhu fid dhulumat laisa bikharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Jadi kita tahu yang menghidupkan hati kita bukan kita, tapi Allah. Yang sepatutnya dilakukan oleh hati yang hidup, antaranya hati yang hidup itu boleh menerima ilmu daripada Allah secara langsung. Ingat, bila saya sebut hati yang hidup boleh menerima ilmu secara langsung, janganlah disangka itu wahyu, janganlah disangka ini ada Nabi lain pula. Tidak. Yang dimaksudkan ilmu secara langsung daripada Allah itu ialah hidayat. Wahyu, pintu wahyu sudah ditutup oleh Allah serapat-rapatnya dengan kewafatan Rasulullah SAW. Tak ada lagi wahyu. Tetapi pintu hidayat Allah buka seluas-luasnya. Setiap seorang mukmin wajib
memohon kepada Allah, munajat kepada Allah, minta hidayat sehari semalam 17 kali. Wajib 17 kali yang kita baca dalam 17 Fatihah, surah Fatihah, dalam 17 rakaat sembahyang fardu 5 waktu. Ihdinas siratal mustaqim sampai akhir ayat. Tiba-tiba kita kata, Dr. Jahid cakap, hati kita boleh dapat ilmu terus daripada Allah. Ini dah salah. Ini ajaran sesat. Yang dimaksudkan, hati yang hidup bercahaya tadi boleh menerima ilmu yang terus secara laduni, secara wahbi daripada Allah, ialah hidayat. Pintu hidayat masih dibuka seluas-luasnya, malah kita diwajibkan 17 kali minta kepada Allah, ihdinas siratal mustaqim, sampailah akhir ayat surah Fatihah. Jadi bila hati kita hidup bercahaya, barulah ada kemampuan menerima ilmu. Bukan sebarang ilmu, ilmu yang istimewa. Kita mesti tahu ilmu dalam Islam ini, kata Rasulullah, ada dua. Sabda Rasulullah SAW, al-ilmu ilmani. Ini hadis yang sahih. Kata Rasulullah, ilmu itu ada dua. Nak kita sebut dua macam ke dua apa boleh. Ilmun sabitun fil qalbi, fadzaka ilmun nafi. Satunya ialah ilmu yang sabit, yang tetap di dalam hati. Itulah ilmu yang benar-benar memberi manfaat. Wa ilmun fil lisan, satu lagi ilmu di lidah. Ilmu di lidah inilah yang kita dengar, yang kita baca, yang disyarahkan, yang kita pelajari di sekolah, dimuatkan dalam buku. Ini ilmu lisan. Akhirat nanti, kalau seseorang itu buruk, jahat, dimasukkan ke neraka, baik dimasukkan dalam surga. Dalam Quran pun ilmu itu ada dua, sama saja, bukan berbeza. Dalam surah Takasur, Bismillahirrahmanirrahim, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Ini Allah ingatkan manusia yang gila kan dunia, siang malam kumpul harta, tak ingat akhirat. Lalu Allah berfirman kepada mereka, wahai manusia yang gilakan dunia siang malam, tak ingat hari akhirat, sekiranya kamu lau ta'lamuna ilmal yakin, mempunyai ilmu yakin, la tarawunnal jahim, nascaya kamu nampak neraka. Bila kamu nampak neraka, tentulah kamu insaf, tak lagi gilakan harta. Kan jelas. Jadi ada ilmu, dan keduanya ilmu yakin. Ilmu yakin inilah ilmu yang di dalam hati, yang Allah sebut tadi, awaman kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Allah letakkan, hidupkan hati, beri cahaya, kurniakan ilmu, ilmu yakin. Bila dah hati hidup, ada ilmu yakin, tentulah manusia ini mampu apa? Berdakwah, menyampaikan ilmunya yang istimewa itu kepada manusia. Yang syibi finnas. Inilah para ulama, misalnya Imam Ghazali sudah wafat 900 tahun dulu, ilmunya masih segar,
di mana-mana. Betul tak? Adakah orang yang seperti ini sama orang lain yang hatinya tetap mati, berada dalam berbagai kegelapan, tak ada cahaya? Jawabnya tak sama. Ini maknanya tuan-tuan, Allah suruh fikir. Kita nak mempunyai hati yang hidup bercahaya atau hati yang mati. Pilihlah. Sepatutnya kita letakkan diri kita di depan ayat ini. Kita tanya hati kita, iman kita. Aku mahu hati yang hidup, Allah beri cahaya, Allah beri ilmu ke, ataupun aku mahu hati yang tetap mati dalam gelap. Tapi biasanya tuan-tuan, orang yang hatinya dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah, diberi ilmu oleh Allah, ini merasakan hatinya mati. Orang yang hatinya mati ini merasakan hatinya hidup. Terbalik. Sebab itu orang yang hatinya mati tak sedar-sedar, dia senang. Orang yang hatinya hidup ni siang malam bimbang. Betul? Betul? Itu yang kita tak mahu. Jadi kita tak usah panjang lebar di sini. Lalu timbullah persoalan, macam mana nak dapat kurniaan daripada Allah supaya hati kita ni dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ringkasnya, secara directnya, apa amalan yang bila kita amalkan hati kita boleh hidup, segera hidup. Rasulullah bersabda, masalul ladzi yadhkuru rabbahu walladzi la yadhkuru rabbahu kamasalil hayyi wal mayyit. Maksudnya, bandingan orang yang ingat Tuhannya Allah dengan orang yang tidak ingat Tuhannya Allah seperti orang yang hidup dengan orang yang mati. Jadi apa maksud Rasulullah? Nak hidupkan hati kita, mestilah beramal dengan amalan zikrullah. Maknanya bukan banyakkan sembahyang, tapi jangan salah faham. Di Dr. Jahid datang sini tak boleh banyakkan sembahyang. Bukan gitu. Sembahyang ya buat macam biasa, tingkatkan lagi. Apa yang saya maksudkan di sini ialah nak hidupkan hati itu, amalannya ialah dengan zikrullah. Karena itulah tuan-tuan, ulama tasawuf juga ada meninggalkan pesan yang sangat berharga tentang zikrullah. Setengah ulama tasawuf kata zikrullah lil qalbi kalma lis samaki fa kaifa khalus samaki idza faqadal ma'u. Zikrullah itu bagi hati seperti air bagi ikan. Macam mana keadaan ikan kalau tak ada air? Jawabannya, ikan tak ada air maka mati. Hati tak ada zikir, mati. Dia tepat sangat. Kalau kita tak faham lagi, tak tahulah. Tak percaya, nanti siapa yang ada keram buang air, besok pagi tengok ikan mati. Begitulah. Tapi cuma itulah, kalau ikan mati kita nampak, kita memang jaga betul, mesti ada air, tak mati nanti ikan ni mahal. Tapi hati kita kan lebih mahal dari ikan. Betul? Cuba mahal ikan ke mahal hati kita? Hati kita lebih mahal. Sebab itu jaga, taruh air zikir supaya hati kita tak mati.
Malahan tuan-tuan, dengan zikir inilah bukan saja hati kita boleh hidup, Allah akan baiki keadaan hati kita semakin canggih, semakin canggih, semakin canggih. Ibnu Athilah dia menerangkan, bila Allah hidupkan hati kita ni, maka kalau kita terus berzikir, ya, keadaan hati kita yang hidup tadi diperbaiki oleh Allah, ya, ditingkatkan oleh Allah lagi. Bila mula hidup itu Ibnu Athilah kata itu baru permulaan dihidupkan, diistilahkan dengan istilah intibah atau yaqadah, bangun dari tidurnya baru sedar. Kalau berzikir terus, nanti hati itu diletakkan oleh Allah ke tingkat yang lebih baik, yang diistilahkan oleh Ibnu Athilah dengan khudur ma'allah, ya. Allah itu sentiasa diingat di dalam hati, ya. Kalau tadi orang yang bilikan harta saja, ya. Bila berzikir hidup, harta dah tak nampak. Bila sampai ke tingkat kedua ni, khudur ma'allah, harta semua hilang, Allah saja. Ini berarti hati semakin canggih. Akhir sekali kata Ibnu Athilah, yang lain daripada Allah itu tak ada lagi dalam hati, Allah saja. Ibnu Athilah dia kata, la tatruki dzikra li adami hudurika ma'allah fihi, li'anna ghaflataka li'adami dzikri asyaddu 'alaika fi dzikri, fa asa an yarfa'aka min dzikrin ma'a ghaflatin ila dzikrin ma'a yaqadatin, wa min dzikrin ma'a yaqadatin ila dzikrin ma'a hudurin, wa min dzikrin ma'a hudurin ila dzikrin ma'a ghaibatin amma siwal madhkur, fama dzalika 'ala Allahi bi'azizin. Maksudnya, janganlah kamu tinggalkan zikir, disebabkan bila kamu berzikir kamu rasa tak ada apa-apa, tak ada apa-apa pun. Zikirlah terus. Mudah-mudahan bila anda zikir terus bersungguh-sungguh, Allah Subhanahu wa ta'ala ubahkan, tingkatkan zikir anda daripada zikir lalai tak ingat Allah kepada zikir yaqadah. Bila zikir yaqadah ini hati sudah hidup, daripada zikir yaqadah kepada zikir hudur, daripada zikir hudur kepada zikir ghaibah amma siwal madhkur, daripada zikir hudur kepada zikir ghaibah, yang lain daripada Allah ghaib, yang diingat hanya Allah semata-mata. Ini Ibnu Athilah ini bukan cakap saja, ya, dia rekodkan dalam hikmah ini menerusi pengalaman. Kerana Ibnu Athilah seorang ulama yang beramal dengan tarekat Saziliyah. Beliau adalah syekh dalam tarekat Saziliyah yang ketiga. Tarekat Saziliyah ini dinisbahkan kepada tokohnya, iaitu Syekh Abu Hasan As-Sazili yang meninggal dunia tahun 656 Hijrah, 656 Hijrah. Setelah beliau wafat digantikan oleh muridnya yang bernama Abu Abbas Mursi. Mulai daripada tahun 695 sampailah Abu Abbas Mursi ini meninggal dunia tahun 695. Bila Abu Abbas Mursi ini meninggal dunia, tempatnya diganti oleh Ibnu Athilah Skandari. Beliau menjadi syekh dalam tarekat Saziliyah
Yang ketiga, mulai daripada 695 Hijrah hinggalah wafat tahun 709 Hijrah. Jadi Ibnu Athaillah menyebutkan tingkat-tingkat zikir tadi bukan percuma begitu ya, tapi menerusi pengalaman, dan itu memang betul. Jadi daripada kata-kata beliau ini ya, mula-mula orang berzikir itu tak ingat apa pun ya. Lama kelamaan Allah ubah hati kita yang mati tadi, yang berada dalam kegelapan, kepada zikir ya qadha atau intibah. Hati boleh hidup. Apa yang berlaku tuan-tuan ketika hati hidup ya? Ketika hati kita hidup ya, beginilah ya, tuan-tuan pernah tengok TV ya, dalam rancangan Jejak Kasih ya, si anak terpisah dengan mak sudah 30 tahun, tiba-tiba bertemu dan disiarkan dalam TV. Si mak nangis, si anak nangis. Bukan sebarang tangisan ya, bukan sebarang tangisan, tangisan yang tak tahu kita nak gambarkan. Itu si anak jumpa mak, mak jumpa anak. Bila seorang itu zikir, dihidupkan hatinya, hati jadi intibah. Yang ditemui siapa dia? Allah. Dia bertemu Allah semula. Cuba macam mana ya? Allah yang sudah hilang ya, bertahun-tahun. Katalah ketika itu dia berumur 60 tahun. 60 tahun kehilangan Allah, tiba-tiba bertemu. Jadi macam mana? Tuan-tuan bayangkan, saya tak perlu nak gambarkan. Macam mana boleh bertemu Allah? Ayat 172 surah Al-A'raf. Allah tanya roh kita sebelum dimasukkan ke dalam tubuh kita. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, alastu bi rabbikum, qalu bala syahidna. Roh kita ni kenal Allah, musyahadah terhadap Allah, kenal sebenar-benar. Bila ditanya Allah, tidakkah aku ni Tuhan kamu? Roh kita mengakui, bala, bahkan ya Allah, engkau lah Tuhan kami. Kami saksikan, musyahadah roh ketika itu. Jadi pengalaman roh sebelum dimasukkan ke tubuh ini akan dapat rewind balik dengan jelas ketika hati mula dihidupkan dalam keadaan intibah. Apa istimewanya tuan-tuan? Kita kenal Allah. Besok kita tidak disoal oleh Allah. Sebab ayat 172 surah Al-A'raf ada amaran di hujung ayat itu. Saya bacakanlah lengkapnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna an taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Di hujung ayat ini Allah bagi amaran kita, jangan sekali-kali kamu di akhirat nanti berdalih-dalih. Ini orang jahat lah, orang yang hatinya mati tak kenal Allah. Jadi besok di akhirat berdalih, ya Allah, kami ketika hidup di dunia dulu kami lalai, kami tak tahu sama sekali. Allah Ta'ala nak bagi tahu, kamu jangan cakap itu. Kenapa berdalih? Pasal tak ingat. Jadi di sini kan untung tuan-tuan, orang yang berzikir Allah hidupkan hati, mulai intibah itu kita dah bertemu Allah semua. Tak tahulah siapa yang sudah mengalami ketika itu
Saya pikir menangis. Kenapa menangis menjerit? Karena suka, berasa kesal, berasa macam-macam, cuai, kesyukuran yang tak terhingga. Dan keadaan hati itu, tuan-tuan, kata Ibn Athilah, kalau terus berzikir, ditingkatkan lagi, itu baru sadar, ya. Macam orang bangun, dia tidur, buka mata, dah nampak sekitar, itu dia. Lalu orang bangun tadi kan terus cergas hidup. Inilah kata Ibn Athilah, ditingkatkan ingatannya kepada Allah sehingga Allah itu khudur dalam hati, terlalu hadir ingatannya kepada Allah dalam hati. Bila Allah itu sudah kuat diingati dalam hati, khudur ma'allah, maka apa yang berlaku? Hati kita ini barulah betul-betul menuhankan Allah, tidak menuhankan yang lain daripada Allah. Kata Ibn Athilah, awrada alaikal waridah liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharriruka min rikil asar. Allah limpahkan ke dalam ruang hati anda disebabkan anda terus berzikir nur khudur, nur iqbal, supaya dengan nur tersebut dapat menyelamatkan hati anda daripada pengaruh makhluk. Maka jadilah hati anda merdeka, tidak diperhambakan oleh makhluk, hanya menjadi hamba Allah. Itu kan, ini kan cukup keterangan Ibn Athilah ini kan cukup baik, tuan-tuan. Jadi bila zikir itu sampai tingkat yang kedua, yaitu zikir khudur ma'allah. Hati kita Allah saja, pengaruh makhluk tak ada, pengaruh dunia dah tak ada, merdeka. Hati kita tak diberhambakan, ya. Wa yukharriruka itu maknanya, dan dapat memerdekakan hati anda daripada diperhamba oleh makhluk, ya. Jadi hamba Allah. Pangkat hamba Allah ni tuan-tuan tinggi. Perkataan hamba itu rendah, ya. Biasa dalam masyarakat manusia bila hamba itu rendah, tapi bagi Allah bila disebut hambanya, itu raja. Sebab itu timbullah istilah di kalangan ulama tasawuf, hamba itu raja, raja itu hamba. Maknanya siapa yang benar-benar jadi hamba Allah sebenarnya jadi raja, mulia. Siapa yang jadi raja nafsunya, ya, maka sebenarnya dia hamba nafsunya. Akhir sekali kata Ibn Athilah, hati yang hidup khudur ma'allah tadi, cahayanya itu ditingkatkan, ya. Cahaya zikir itu ditambahkan, dikuatkan lagi, dicemerlangkan lagi, digembirakan lagi oleh Allah, diterangkan lagi oleh Allah, sehingga Allah saja diingat. Tuan-tuan kan pernah dengar panah, inilah panah, Allah saja diingat, lain tak ada, panah lah. Apa yang berlaku ketika itu, tuan-tuan? Ibn Athilah kata, awrada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadai suhulika. Allah Subhanahu wa ta'ala melimpahkan nur al-wisal, cahaya yang menyampaikan anda kepada hakikat dan makrifatullah, supaya dapat dengan cahaya itu, supaya dapat hati anda keluar daripada penjara diri anda, keluar ke lapangan musyahadah hati anda
terhadap rahsia-rahsia Allah yang terlalu luas. Ini berat tuan-tuan. Kalau nak kita faham, berat. Tapi boleh saya terangkan dengan ringkas. Tadi saya dah tanya tuan-tuan ni, tuan-tuan tak pernah tak dengar istilah fana. Istilah ini juga selalu menyesatkan orang. Orang yang tak faham, orang-orang yang jahil, sikit-sikit fana, sikit-sikit fana. Saya pernah ditemui oleh orang ni, ditanya, betul ke kita sembahyang ini boleh fana? Ya, saya kata, peliklah pertanyaan awak ni, apa sebenarnya masalah? Dia kata, ustaz saya bila dia sembahyang, kami jadi makmum. Bila dia jadi imam, Allahu Akbar, sembahyang isyak, sembahyang maghrib, kan sembahyang isyak 4, dia buat 5. Dia buat 5, kadang buat 3 dah salam. Bila kami tanya kenapa ustaz solat malam ini 5 rakaat, hari itu 3, ustaz ni cakap, ustaz ni jawab, bila saya takbir Allah Akbar, saya tak ingat apa pun, saya panak. Ini betul ke tak? Ini bohong lah. Panak bukan macam tu. Itu dia nak mengelak kesalahan sebenarnya. Itu bukan panak. Itu orang lalai. Diingatkan oleh muridnya, dia malu. Jadi dia elaklah saya panak. Oh, ustaz panak tak apalah, okey lah. Sebenarnya bukan macam tu. Fana ni tuan-tuan, pengalaman fana ni dalam hidup kita sekali saja. Seperti yang disebut oleh Ibn Taimiyah, sekali saja. Fana ini kalau saya terangkan, nak terangkan detail, perlu satu kuliah pun tak cukup. Saya gunakan hadis Nabi. Hadis Nabi Muhammad SAW tentang ihsan. Nabi kita bersabda, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Jika anda tidak terasa lagi seolah-olah melihatnya, sesungguhnya anda akan terasa Allah sentiasa memantau diri anda. Inilah fana. Ini panas. Bila kita sampai ke tingkat ihsan, kita akan dikurniakan Allah pengalaman seolah-olah melihat Allah. Yang tadi yaqadah macam baru bertemu, baru terbayang-bayang. Bila dah fana ni, Nabi kata seolah-olah memandang Allah. Tapi hadis ini kita pun tak faham macam mana seolah-olah menang Allah. Saya beri contoh pengalaman Nabi Musa. Pengalaman Nabi Musa. Nabi Musa diperintah oleh Allah supaya meninggalkan Bani Israel, pergi ke Bukit Tursina selama 40 hari 40 malam untuk berzikir mengingati Allah. Bila dah tamat 40 hari, diceritakan oleh Allah dalam surah Al-A'raf ayat 143. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik. Qala lan tarani walakin dur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maka apabila Musa AS telah tamat menjalani masa yang ditetapkan oleh Tuhannya Allah 40 hari 40 malam, maka
Tuhannya Allah bercakap-cakap dengannya. Ketika itulah Nabi Musa munajat dengan katanya, ya Allah, ya Rabbi, bagilah peluang aku nak tengok zatmu dengan kedua-dua mataku. Maka Allah berfirman, ya Musa, engkau tidak akan dapat melihat zatku dengan kedua-dua matamu, tetapi engkau renungkanlah saja Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya. Renungkan terus dengan kedua-dua matamu. Sekiranya Bukit Tur Sina dan kejadian sekitarnya tetap wujud seperti engkau lihat, nescaya engkau boleh melihat aku dengan kedua-dua matamu. Inilah nak cerita fana ni, ujung ayat ni. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Maka apabila Tuhannya Allah mendahirkan, menampakkan tanda-tanda kewujudan zatnya yang maha suci menerusi Bukit Tur Sina itu, maka Bukit Tur Sina itu hilang lenyap. Begitu juga kejadian sekitarnya. Lalu Nabi Musa jatuh tersungkur pingsan. Sebenarnya jatuh tersungkur pingsan ini jatuh tersungkur fana, bukan pingsan, ya, fana. Jadi apa makna Nabi Musa ini fana? Apa makna fana? Dan suratul Rahman ada disebutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kullun man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Apa saja makhluk semuanya fana, yang wujud hanya zat Allah. Itu fana. Itu fana betul besok hari kiamat. Yang ini fana majazi. Bukit Tur Sina itu dikatakan hilang. Kenapa Bukit Tur Sina itu tak ada lagi yang dihilangkan, yang difanakan? Ya, ada 7 perkara. Ada 7 perkara pada diri Nabi Musa. 7 perkara ini kita pelajari dalam ilmu tauhid. Dalam ilmu tauhid kita pelajari apa dia? Sifat ma'ani, qadrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Betul kan? Ketika Nabi Musa tadi disebut oleh Allah, wa kharra Musa sa'iqan, Nabi Musa jatuh pada 7 sifat ini diambil oleh Allah. Bila diambil oleh Allah, nampak tak? Tak nampak. Dengar tak? Tak dengar. Hilang tak daya dan kekuatan? Hilang. Itu sebabnya jatuh tersungkur, mana? Wujud diri hilang, semua hilang. Ya. Jadi yang ada pada kita, qadrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam ini kesan daripada 7 sifat Allah, qadrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tapi jaga-jaga, ya. Kalau kita belajar ilmu hakikat mengenal diri, dia kata 7 ni membuktikan Allah ada dalam diri kita. Allah tidak bertempat. Kalau kita kata Allah ada dalam diri kita, apa hukumnya? Itu pahaman hululiyah. Itu sudah syirik, sudah jadi zindik. Jadi yang 7 ada pada diri kita ini sebenarnya Allah punya. Macam mana wujudnya? Kesannya saja. Apa dia? Kesannya saja. Bukan Allah ada dalam diri kita. Kan kita belajar Allah itu tak mengambil arah, 6 arah, depan, belakang, kiri, kanan, atas, bawah, ditambah lagi dalam dan luar. Jadi itulah makna fana, tuan-tuan. Ini kalau kita pahami dengan sebuah hadis qudsi sama saja. Jadi ketika itulah pengalaman Nabi Musa inilah yang disebut oleh Allah sebagai zikir ghaibah. Wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa sedar daripada fananya, balik semula kekuatannya, daya kekuatannya, pendengarannya, penglihatannya, dia nampak lagi Bukit Tur Sina,
kejadian sekitar nampak lagi. Bila disedar saja, Nabi Musa segera mengucapkan Subhanaka, Maha Suci Engkau ya Allah. Ini bermakna Nabi Musa bukan pingsan. Kalau pingsan tentulah dia bingung. Kan kita tengok kalau orang pingsan, dia sedar apa dia bingung. Betul kan? Ayah ni kat mana? Ayah kat hospital. Kenapa? Ayah tadi jatuh. Bila masuk hospital, banyaklah cerita. Tetapi Nabi Musa ini bila disebut oleh Allah, falamma faqala, dia segera berkata Subhanaka, Maha Suci Engkau ya Allah, tubtu ilaika, aku serah diri kepada Engkau, wa ana awal mu'minin, aku rasa ini dah titik permulaan diriku mukmin sebenar-benar zahir dan batin. Karena inilah titik permulaan aku kenal Engkau sebenar-benar kenal. Ini apa nak? Jadi tuan-tuan, Ibnu Athilah kata, bila kita sampai ke tingkat zikir yang terakhir, zikir ghaibah, Allah limpahkan dalam ruang hati kita nur al-wisal, nur yang menyampaikan kita kepada hakikat dan makrifatullah. Maka sempurnalah ilmu kita, iman kita, sifat kehambaan kita. Inilah yang disebut oleh Rasulullah. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Itu ketika fana. Tak fana, tak akan dapat pengalaman seolah-olah melihat Allah. Tapi fana itu sekejap, dikeluarkan dari fana, diletakkan oleh Allah dalam keadaan baqa billah. Inilah yang disebut oleh Rasulullah, fa in lam takun tarahu, sekiranya kamu tak seolah-olah melihat Allah lagi, maka kamu akan merasa Allah sentiasa memantau diri anda. Ini namakan baqa billah. Jadi dengan keterangan ini tuan-tuan, memanglah amalan yang menghidupkan hati itu ialah zikrullah. Sebab itulah tuan-tuan, dalam ayat 45 surah Ankabut, tak salah saya, Allah tegaskan bahawa zikrullah itu berbanding dengan solat. Hikmah zikrullah itu lebih besar, lebih baik, lebih hebat. Bismillahirrahmanirrahim. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahil akbar. Sesungguhnya solat itu menjauhkan seseorang yang mendirikan solat daripada fahsya, dosa-dosa yang sangat keji, dosa-dosa besar, wal munkar, dosa-dosa biasa, wala zikrullahi akbar. Sesungguhnya hikmah zikrullah itu lebih besar lagi berbanding dengan hikmah solat. Tapi janganlah kita salah faham sehingga kita meremehkan solat. Allah tidak bermaksud macam itu. Allah bermaksud mengingatkan kita bahawa amalan zikrullah itu lebih besar kesannya bila kita amalkan. Kerana Allah Ta'ala beritahu solat itu mencegah daripada fahsyat dan mungkar. Tetapi zikrullah, saya dah terangkan tadi, zikrullah itu lebih besar lagi manfaatnya, hikmahnya. Tuan-tuan dan puan-puan, cuba kita tengok dalil-dalil daripada Quran, ya, bagaimana kebenaran bahawa amalan zikrullah itu hikmahnya lebih besar berbanding dengan solat. Tadi sudah saya sebutkan, ya, hidupnya hati itu dengan zikrullah. Ya. Di dalam Quran, ya, di dalam Quran, segolongan umat Nabi Muhammad yang digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab, ya, mereka ini bukan kerana banyak solat,
tapi karena banyak zikir. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzaban nar. Dua ayat ini tuan-tuan, Allah menerangkan yang pertama, segulungan umat Nabi Muhammad Allah gelarkan dengan gelaran yang istimewa, yaitu ulul albab. Yang kedua, Allah terangkan ulul albab ini dikurniakan oleh Allah, dibukakan berbagai hijab hati, berbagai hijab yang melindungi pandangan hati, pandangan roh, sehingga pandangan hati, pandangan roh ulul albab ni nampak apa? Ayat-ayat Allah, tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, yang menunjukkan sifat-sifat keagungan dan kesempurnaan Allah yang tersirat dalam semua kejadian di langit dan di bumi dan dalam peredaran masa malam dan siang. Ini hebat amalan zikir ini. Kenapa? Karena mereka sentiasa zikir. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Ini amalannya. Sentiasa zikir dan tafakkur. Zikir itu, zikrullah itu gandingannya tafakkur. Zikrullah itu gandingannya tafakkur. Kalau zikir saja tak boleh. Nanti satu masa saya terangkan, ya, kerana kita nak terangkan tadi macam mana hebatnya kesan amalan zikrullah. Jadi kita nampak dihidupkan hati gulungan ulul albab, dibukakan berbagai hijab. Apa hijab yang melindungi pandangan hati, pandangan roh kita ni tuan-tuan yang besar, sehingga kita tak boleh nampak, tak boleh guna pandangan hati, pandangan roh. Apa dia? Mesti kita tahu. Sekurang-kurangnya ada 5. Pertama apa dia? Hijab syaitaniyah. Hijab syaitan. Kita rasa tak syaitan menghijab hati kita, roh kita? Tak rasa kan? Manalah dia. Tapi Rasulullah bersabda, laula anna syayatina yahumuna khawla qalbi bani Adam lanadaru malakutas samawati wal ard. Sekiranya syaitan-syaitan tidak berkerumun di keliling hati anak Adam, nescaya pandangan hati anak Adam itu nampak rahsia Allah di alam malakut yang di langit dan di bumi. Tahu tak alam malakut? Dengar tak kita alam malakut? Di mana kita dengar alam malakut? Ketika baca Yasin, ayat yang terakhir. Tapi kita tak peka, kita kata tak pernah jumpa. Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Maha sucilah Allah di dalam genggaman kodrat iradahnya, malakut tiap-tiap sesuatu. Jadi tiap-tiap sesuatu ni ada malakutnya. Sesuatu yang zahir itu, zahir sesuatu ini dinamakan alam mulki, batinnya itu dinamakan alam malakut. Jadi kan ulul albab ini, ya, hijab syaitaniyah diangkat oleh Allah. Yang kedua, hijab apa? Hijab nafsu itu, syahwat. Hijab syahwat, dorongan-dorongan kehendak, berbagai kehendak, nafsu kita. Ini yang kedua. Yang ketiga ialah hijabul ghaflah. Hijab kerana kita tak ingat Allah. Yang keempatnya ialah hijabul maksiat, dosa-dosa kita. Dan yang kelimanya yang dianggap sangat penting, sangat susah, ialah
hijabul kauni, hijab kejadiannya, alam nyata. Sebab itu tadi Nabi Musa apa dia diangkatkan berbagai hijab. Nabi Musa nampak alam malakut Bukit Tur Sina. Itu dinamakan hijabul kaun. Hijabul kaun yang utama diri kita sendiri. Bila kita rasa kita ada, Allah lah, dia sadar Allah saja yang ada. Nah, macam Nabi Musa, rupanya dia rasa dirinya hilang. Bukit Tur Sina, kejadian sekitar semua hilang. Ketika itu yang dirasa wujudnya Allah yang wajib wujud. Ini dah dimaksudkan. Jadi tuan-tuan itulah bila kita tengok dari cerita ulul albab, zikrullah itu memang betul hebat. Lebih hebat hikmahnya berbanding dengan semayang. Jadi kalau kita nak dapat pengalaman fana, terbuka hijab bukan dengan membanyakkan solat. Solat habis solat, terus solat. Saya dulu kagum tuan-tuan, ketika saya nak haji tahun 82 kali pertama. Saya duduk tu baris yang kedua dekat belakang imam. Ada seorang pemuda daripada Maghribi, umur 30-an. Dia semayang sunat daripada yang pukul 10 sambung sampailah zuhur, sampai zuhur, lepas zuhur sambung asar, lepas asar sampai maghrib, sampai kena marah. Orang Wahbi tak boleh semayang lepas asar. Dia tak peduli, dia marah-marah, dia tak peduli. Tapi orang Wahbi itu tak usik dia solat saja. Saya duduk sebelah dia. Ketika dia lihat sebentar, saya cakaplah, pedulikan dia, kau solat ya. Ini orang Wahbi. Kata orang Arab ni cakap apa? Aku datang kemari, mungkin seumur hidup aku sekali ini, tak bolehkah aku nak semayang baik-baik? Kau duduk sini tak apalah. Jadi tuan-tuan, kalau kita tengok, masa itu saya tengok, rajinnya. Saya pun rasa macam, kenapa aku tak boleh buat macam itu? Rupanya ada amanan lagi. Duduk saja. Kalau kita masuk masjid ini, ada dua orang, satu di sana, satu di sini. Yang satu solat sunat, yang satu duduk, yang berzikir. Mana lebih baik? Yang berzikir. Yang berzikir itu lebih baik. Tapi jangan salah faham. Bukan ada pilihan. Dua-dua mesti buat. Betul tak? Jangan salah faham, nanti balik salah faham. Dah ini susah salah faham. Dua-dua mesti dibuat. Allah cuma terangkan zikrullah itu kelebihannya ada, solat itu kelebihannya ada. Jadi malam ini saya nak terangkan kelebihan zikrullah ini. Antaranya tadilah terbuka berbagai hijab, lalu dapat mengenal Allah sebenar-benar kenal sampai pada hakikat dan makrifat, dikurniakan oleh Allah peningkatan ilmu daripada ilmu kepada makrifatullah. Bila sudah jadi ulul albab tuan-tuan, apa akan berlaku? Sampurna amal, sampurna iman, diakui oleh Allah sebagai hamba Allah, disebut dalam surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ya Muhammad, engkau sampaikan berita yang benar daripadaku. Sekiranya engkau sampaikan kepada para hambaku itu akan berasa suka gembira, kerana aku akan masukkan mereka ke dalam jannatul adnin. Para hambaku itu ya Muhammad ialah mereka yang bila mendengar pengajaran aku dalam Quran, mereka lakukan dengan amalan yang terbaik. Terbaik amalan tuan-tuan. Fayattabi'una ahsana.
Maknanya mereka akan lakukan amalan itu ke tingkat amalan yang terbaik. Mereka itulah orang-orang yang benar-benar dapat hidayah daripada Allah, dan mereka itulah golongan ulul albab. Cukup jelas. Akhir sekali, bukti amalan zikir ini begitu hebat kesannya. Apa dia? Akhir sekali kita tengok dalam Quran, surah Waqiah. Dalam surah Waqiah, orang-orang yang beriman di akhirat nanti digolongkan dalam dua golongan. Golongan yang kurang baik dinamakan Ashabul Maimanah. Golongan yang terbaik digelarkan Muqarrabun. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ashabul maimanah ma ashabul maimanah. Maka golongan orang yang sebelah kanan, alangkah bahagianya mereka, kerana mereka dimasukkan Allah ke dalam surga. Was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Cuba kita perhatikan, bila Allah nak sebut golongan muqarrabun, Allah dului dengan sebutan dengan kalimat as-sabiqun. As-sabiqun as-sabiqun. Nah, ini apa maknanya tuan-tuan? Bila diturunkan ayat ini, beberapa ketika ada sahabat baru dengar. Sahabat tak tahu apa makna sabiqun ni. Muqarrabun tahu. Jadi sahabat yang tak faham makna as-sabiqun tanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa maksud as-sabiqun ya Rasulullah?" Rasulullah menjawab dengan sabdanya, "Hum al-mufarridun." Dengan jawaban ini, sahabat yang bertanya pun tak faham. Lalu tanya balik, "Ya Rasulullah, man mufarridun?" "Ya Rasulullah, siapa dia mufarridun itu?" Rasulullah orang bijak. Lalu Rasulullah terangkan, uraikan dengan bahasa yang mudah. Kata Rasulullah, al-mufarridun itu ialah az-zakirun Allah katsiran wadz-zakiran. Wadz-zakiran. Mufarridun itu ialah orang-orang mukmin lelaki dan perempuan yang banyak berzikrullah. Jadi syarat utama untuk kita dipilih oleh Allah masuk dalam golongan muqarrabun, syarat utama apa dia? Banyak zikir. Jadi saya fikir cukup jelas. Saya diberitahu sampai jam 9. 8 minit lagi. 9 lagi 9 minit. Saya tengok sana 8.52 depan tu. Jadi begini tuan-tuan ya, kan cukup jelas kehebatan amalan zikrullah. Wala zikrullahi akbar. Di mana kita dengar ayat ini? Ketika sembahyang jemaat, setiap jemaat khatib baca ya, akhir khutbah kedua tu kan ya? Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un aqimus shalah, kata khatib. Tapi kita tak ambil hal ya? Apa ini wala dzikrullahi akbar? Barulah malam ni kita tahu. Jadi akhir sekali tuan-tuan, ada timbul pertanyaan pada saya, bulan Ramadan ni nak banyakkan apa? Amalan apa yang nak dibanyakkan ya? Banyakkanlah zikrullah ya, banyakkanlah zikrullah dan membaca Al-Quran ya. Zikrullah dan baca Quran ini menggandingannya ya. Dua amalan yang boleh memperbaiki hati ialah zikrullah dan baca Quran. Karena dalam ayat 16 surah Al-Hadid, Allah terangkan berzikrullah dan baca Quran ini
akan menjadikan hati itu khusyuk dan hati itu lembut, tidak keras. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qablu fa tala aymul amadu fa qassat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Adakah orang-orang mukmin, sahabat-sahabat Nabi itu yang leka, kurang zikir, kurang baca Quran, merasakan masa untuk berzikir dan baca Quran itu belum tepat, belum sampai lagi. Jangan bagi mengamalkan zikrullah dan membaca Quran, janganlah mereka menjadi seperti orang Yahudi, diberi kitab Taurat melalui nabinya Nabi Musa alaihissalam. Kitab itu mereka tak baca, mereka tak amal. Berlalu masa yang lama, maka hati mereka jadi keras. Karena itu kebanyakan mereka melakukan dosa-dosa besar. Jadi kita dapat faham dua amalan yang menjadikan pertama hati kita khusyuk, zikrullah dan baca Quran. Yang kedua, baca Quran dan zikrullah ini boleh melembutkan hati. Ya. Apa jenis zikir yang terbaik? Ya, bagus juga ni tanya ni. Apakah jenis zikrullah yang terbaik? Pertama ya, kita nak tahu bila sebut zikrullah ni dalam ilmu tasawuf, zikrullah itu ada dua jenis. Zikir khasanat, senang cerita. Zikir khasanat ni macam zikir wirid biasa yang kita amalkan lepas sembahyang ramai-ramai. Ini zikir khasanat, diamalkan dapat pahala, dapat kebaikan dunia akhirat. Satu lagi zikir darajat. Zikir darajat ni senangnya zikir yang diajar oleh orang-orang sufi, yang dikenali dengan zikir dalam mana-mana atur as-sufiyah, tarekat-tarekat orang-orang sufi. Jadi zikir tarekat ini dinamakan zikir darajat ya. Itulah yang boleh meningkatkan, menghidupkan hati kita, karena ada adab-adabnya, ada apa, disusun secara sistematiknya. Kemudian apa yang diamalkan itu ya, kalau zikir di lidah ya, yang utama, yang paling afdal ialah la ilaha illallah. Berdasarkan kepada hadis Nabi, afdalu zikri la ilaha illallah. Tapi Rasulullah tidak hanya bersabda begitu ya, disambung lagi, ada lagi sabdanya, afdalu ma qultuhu wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Paling afdal yang aku sebut dan nabi-nabi sebelum aku sebut ialah la ilaha illallah. Maknanya zikir di lidah, zikir bersuara, zikir jihar yang baik, yang afdal ialah la ilaha illallah. Adapun zikir dalam hati yang afdal ialah Allah. Allah ismul zatil aliyah, berdasarkan kepada ayat 205 surah Al-A'raf ya, dan ayat-ayat yang lain. Itulah. Cuma kedua-duanya itu boleh diamalkan. La ilaha illallah boleh diamalkan di lidah, Allah pun boleh. Macam saya pernah belajar dulu tarekat Ahmadiyah, mulai zikir itu la ilaha illallah sudah 1-2 jam, baru bertukarlah Allah. Begitu juga la ilaha illallah boleh juga diamalkan dalam hati, seperti menyebut Allah. Cuma itulah, kalau kita nak tahu mana yang afdal, la ilaha illallah itu afdal disebut dengan kuat ya. Boleh juga disebut dalam hati, yang afdalnya dengan kuat ya. Ada kalanya la ilaha illallah itu afdal dalam hati. Ini ketika bila? Kalau dalam Naqsabandi, bila nak dilakukan zikir, Nabi isbat untuk menghidupkan hati ya, la ilaha illallah. Ada kaedah-kaedahnya. Secara umum
La ilaha illallah itu lebih baik diamalkan dengan bersuara. Allah di dalam hati. Tapi kedua-duanya boleh saja. Boleh diamalkan dengan bersuara, boleh diamalkan kedua-duanya dalam hati. Itu tak ada halangan. Kemudian itu tadi apa? Ialah di bulan Ramadan ni banyakkanlah zikir dan membaca Quran. Jangan salah faham bila tuan-tuan membaca satu kitab. Kitab apa? Tarbiyatuna Ruhiyah yang dikarang oleh Syed Khawa. Dalam kitab ini ramai orang baca kitab ini sudah terkeliru dengan kesimpulan yang dibuat oleh Syed Khawa, pengarang kitab ni. Syed Khawa kata, kalaulah aku diberi pilihan antara zikrullah dengan membaca Quran, maka aku apa? Saya jawab, baca Quran dan zikrullah itu Allah tak suruh pilih mana satu. Allah suruh dua-dua. Betul tak? Jangan salah faham. Siapa yang salah faham baca kitab ini, yang ingat atau kawan-kawan kita, aku tak mau zikir, aku pilih baca Quran. Kalau dia baca Quran saja satu, zikrullah dia tinggal. Betul tak? Sebab itu dalam ayat tadi, alam ya'nil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq. Mengkhusukkan hati dengan zikrullah dan baca Quran. Ya. Dan Nabi Muhammad pun sebut dua kali. Ya Ali, alaika bi dzikrillah wa tilawati kitabih. Ya Ali, wajib di atasmu untuk zikrullah dan baca kitabnya Al-Quran. Betul kan? Dua-dua. Jangan salah faham. Untuk ringkas permulaan itu berapa banyak nak baca la ilaha illallah? Ringkas permulaan macam beginilah ya. Kalau kita nak berlatih, yang guru saya ajar ya, kalau malas-malas buatlah 100 lepas sembahyang, nanti sehari 2 tambah 200, nanti tambah lagi 300, bila sampai 1000, insya-Allah senang. Yang mula-mula ni memang merangkak-rangkak tuan-tuan, kadang tertidur pun, macam-macam godaan. Baru mula aja dah terbatal, malas nak ambil wudu, itu biasalah. Betul tak? Alah, ini sunat saja, tak mau ambil wudu, baring. Itu semua dugaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi guru saya kata sikit-sikit, tapi bila tambah sampai 1000, insya-Allah. Lepas solat, kalau solat subuh, orang yang tak kerja lagi senang kan. Kalau la ilaha illallah 15 minit saja, tengok TV itu, TV itu 1 jam, tak rasa kan. Tapi bila zikir ni, aduh, itulah kalau kita zikir ya, 5 minit rasa 1 jam, itu kena sungguh-sungguh. Tapi kalau kita berzikir 1 jam rasa 5 minit, itu okeylah. Sebab itu kata Ibn Attallah, aduh, imam buat zikir panjang sangat hari ini, padahal 100 saja. Inilah orang yang belum dikurniakan zikir macam itu. Tapi kata Ibn Attallah, dimulai zakiran lahu, masa susah payah, lama kelamaan ditingkatkan oleh Allah zakiran indahu. Kita berzikir, kita rasa Allah dah betul-betul, kita dah rasa wujudnya Allah, zakiran indahu. Itu dah, kalau biar kita dah agaknya dah biar 3, supaya kita mudah faham. Akhir sekali zakiran bihi. Bila zakiran bihi, dia zikir billah, la haula wala quwwata illa billah. Itu dah lajulah, otomatik, dia otomatik. Maknanya orang yang berzikir billah ni ya, mungkin satu malam dia rasa 20
20 minit. Pernah saya jumpa seorang hamba Allah, dia tanya, Ustaz, saya pelik lah 2-3 malam lepas. Saya lepas maghrib, lepas mayang, lepas wirid biasa, saya buatlah yang khusus. Saya rasa zikir macam biasa, mungkin dalam setengah jam ke 20 minit. Saya dengar abang, saya bangun siap-siap nak semayang isyak. Tiba-tiba saya tengok jam, rupanya dah subuh. Saya ketika 1 malam saya rasa 20 minit. Itu zakiran bihi. Masa yang lama dilipatkan oleh Allah menjadi sebentar. Ashabul Kahfi 309 tahun dilipatkan oleh Allah macam 1 malam. Nabi Allah Uzair 100 tahun dilipatkan masa macam telak sebentar. Kita ni rata-rata masa yang sebentar dipanjangkan oleh Allah. Mintalah mudah-mudahan Allah lipatkan, bukan bentangkan. Ini ada dalam kitab Hikam itu ada satu bab lipat sebenar. Ya Rasul